Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sahabat-sahabat sekalian, dalam kita menjalani diri, menjalani hati, menjalani hidup menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita perlu mengikut sunnatul Rasul. Bagaimana dia ada catatan tata cara untuk mengikuti sunnatul Rasul. Rela dan redha, qanaah, tidak rakus dan menyerah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa kerja buat kita, dalam ibadah kita, dalam kerja kehidupan seharian, dalam kita berkomunikasi, semuanya kita kena serah, rela, sabar, serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam suka dan duka, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga dalam suka dan duka, dan berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan kita duka. Semua ini berpokok kepada 5 perkara asas yang penting dalam melaksanakan sunnatul Rasul. Pertama, bersemangat tinggi. Kita perlu ada azam, yang azam kita itu juga kita kena mohon pada Allah untuk Allah kurniakan hidayah supaya kita ada semangat tinggi untuk melaksanakannya. Kedua, berhati-hati dalam perkara yang haram serta menjaga kehormatan. Dalam perkara yang haram, kita tahu al-halalul bayyinun wal haramul bayyinun. Halal itu jelas dan haram itu jelas, dan jaga kehormatan kita. Ini semua juga kita kena mohon pertolongan kepada Allah tanpa merasa hebat diri, tanpa merasa ujub diri. Ketiga pula, baik dalam berkhidmat sebagai hamba. Kita sebagai hamba, Allah gariskan, Allah berikan kepada kita beberapa perkara. Perkara yang wajib, perkara yang sunat, perkara yang haram, perkara yang harus dan makruh, semua kita ada. Baik kita sebagai hamba dan baik juga kita sebagai kepada hamba-hamba yang lain. Supaya kita ini sedar siapakah kita, dan Allah itu Allah, dan kita yang lain semua hamba nak menuju mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Keempat, melaksanakan kewajiban. Jadi kita, Allah telah letakkan kewajipan-kewajipan yang mana Allah tak perlu pun taat kita. Cuma kita sebagai hamba merasa syukur yang amat sangat. Kita bersyukur, kita melakukan solat, melakukan baik, buat perkara yang baik, bercakap yang baik-baik. Semua ini tandanya kita melakukan kewajipan kerana kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berikan kepada kita nikmat yang terlalu banyak, tidak ternilai dan tidak terhitung oleh makhluk untuk menilai nikmat yang Allah berikan kepada kita. Jadi kita bersyukur, kita juga bersyukur kerana Allah kurniakan kita nikmat taat. Okey. Kelima, menghargai dan menjunjung tinggi nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Semua yang Allah kurniakan kepada kita, semua adalah nikmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahu ayat Quran kata la in syakartum, Allah berfirman dalam Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kita bersyukur, pasti Allah akan tambah, dan jika kita kufur, Allah ingat azab aku, Allah kata amat pedih. Hati-hati. Dan kita kena pesan pada diri kita. Kita minta Allah supaya ingatkan diri kita. Allah sedarkan diri kita. Sedar rasa dalam jiwa kita bahawa kita hamba dan kita perlu kembali kepada Allah dalam keadaan yang kita ni sebagai hamba dan kita perlu taat melaksanakan segala kewajipan pada Allah. Jadi sesiapa yang bersemangat tinggi pasti naik darjatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sesiapa yang meninggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala, pasti Allah akan menjaga kehormatannya. Inilah yang kita harapkan, bahwasanya Allah menjaga kehormatan kita. Allah naikkan dia punya darjat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya kita darjat ni kita tak risah darjat apa. Yang penting Allah sayang kita, Allah kasih kita, dan kita pula rasa sayang dan kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Siapa yang benar dalam taat pasti akan mencapai kebesaran dan kemuliaannya. Jadi kita kena taat betul-betul kepada Allah. Mudah-mudahan Allah menunjukkan kebesaran Allah. Allah menunjukkan dalam jiwa kita kemuliaan Allah. Kita ini lemah. Kita ini tiada ada apa-apa. Yang besar, yang mulia hanya Allah. Jadi Allah menunjukkan dalam jiwa kita, Allah memberi kita kenal bahwasanya Allah besar dan Allah mulia. Siapa yang benar dalam taat pasti akan mencapai kebesaran dan kemuliaannya. Jadi kita kena taat betul-betul kepada Allah. Mudah-mudahan Allah menunjukkan kebesaran Allah. Allah menunjukkan dalam jiwa kita kemuliaan Allah. Kita ini lemah. Kita ini tiada ada apa-apa. Yang besar, yang mulia hanya Allah. Jadi Allah menunjukkan dalam jiwa kita, Allah memberi kita kenal bahwasanya Allah besar dan Allah mulia. Jadi, sesiapa yang melaksanakan tugas dan kewajipan dia dengan baik, maka bahagialah ia. Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Mana kita nak cari lagi kebahagiaan? Di dunia perlu bahagia, di akhirat perlu bahagia. Hasanah fid dunia, hasanah fil akhirah. Siapa yang menjunjung nikmat, iaitu mensyukuri nikmat, pasti Allah akan tambah nikmat. Ini jelas dalam firman Allah dalam Al-Quran. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Jadi marilah kita mohon kepada Allah untuk menjadikan jiwa kita ini mensyukuri nikmat. Nikmat ini nikmat sihat, nikmat kuat, nikmat melihat mata dan sebagainya. Nikmat kehidupan itu adalah satu nikmat. Kita syukur supaya kita ada kehidupan yang lebih besar di akhirat kelak, lebih lagi nikmat. Mudah-mudahan dengan izin Allah, dengan pertolongan Allah. Allahumma a'ina ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jadi sahabat, inilah perjalanan atau pencabaran kita di dalam melaksanakan sunnatul Rasul dalam diri kita, dalam keluarga kita, masyarakat kita dan negara amnya lah, kaum muslimin muslimat keseluruhannya. Sahabat-sahabat, jika video ini memberi manfaat, boleh subscribe sebagai sokongan kepada saya dan boleh share. Mudah-mudahan bermanfaat. Mohon ampun, mohon teguran jika berlaku kesalahan dan kesilapan. Sama-sama kita membetulkan diri kita, hidup kita, amal kita, ibadah kita, hati kita kepada Allah. Harap redha Allah. Allahumma a'ina ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allah minta tolong Allah tunjukkan kita, perkenalkan diri dia kepada kita. Lebih kenal Allah, lebih mengingati Allah dan bersyukur kepada Allah menjadi hamba yang baik. Selamat, terima kasih banyak-banyak dan kita jumpa di video selanjutnya insya-Allah.